Good morning, assalamualaikum. What is up, guys? Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari. Alright, so Spurs 2, Chelsea 2, main kat Stamford Bridge. And nak cakap sorry suara aku lain sikit, so aku macam tak berapa sihat, right? And pasal MC tu, video aku up nanti punya review. Sebab kan game MC tu serentak game Arsenal, so aku nak tengok balik game tu sebab tak dapat tengok live kan. So sebab itu sembang pasal Chelsea dulu. Okay. Aku punya prediction, aku rasa maybe draw ataupun Spurs yang akan menang. Aku memang tak expect langsung Chelsea yang akan menang. Berdasarkan game sebelum ni, Southampton dengan Spurs kan, nampak Spurs control the game bagai memang hancur sikit habis lah. Memang hanya habis Southampton tu. Lepas tu dengan Everton punya case dengan si Chelsea pun aku rasa bagi aku macam Chelsea ni tak convincing lah dari segi attacking play. Tapi nampak gayanya history mestilah tak akan berulang. History mestilah akan berulang, guys. Memang selama ni Chelsea kalau lawan Spurs memang turn up, sentiasa perform. And last night bagi aku Chelsea is the better team lah. Kalau tengok dari segi possession pun dah obvious dah. Dia main control possession 60 lebih. And lepas tu dari segi shots pun paling banyak. Cuma ni lah aku punya critical paling besar terhadap Chelsea, iaitu diorang tak ada betul-betul finisher. Disebabkan tu kita boleh tengok shots on target diorang, walaupun dia lagi banyak shots, diorang lagi rendah shots on target, tak clinical. And Havertz bagi aku Havertz okay lah, kita dapat better. Macam nampak dah gaya-gaya Havertz yang main sekarang ni dengan sistem baru Tuchel, kalau nampak dah sikit-sikit macam mana Havertz dulu kat Leverkusen nak kawasan lah. Tapi masalah besar Chelsea dari segi attacking kan, diorang tak ada pure striker. Masukkan Broja lambat, aku rasa dalam kepala otak Tuchel, taktik yang dia gunakan bila sebabkan tak masuk Broja first level sebab dia nak experience player sebab nak lawan dengan Spurs kan. And dia tahu Conte akan sit back. Conte kan memang team macam Mourinho, park the bus. Walaupun perform, tapi memang hobi dia sit back lah. Sebab tu ramai fans Chelsea walaupun perform dulu dengan Conte, orang tak suka dia sebab dia punya style of play kan, macam Mourinho agak lebih kurang. Tapi Mourinho tak ada sampai back 3 kan. And perlukan player yang boleh buat intricate 1-2 passes depan defense ataupun untuk break down defense Spurs. Dan kalau masukkan Broja, maybe tak ada banyak true ball yang sesuai yang macam dia punya style, and dia punya back to goal punya style pun mungkin tak akan dapat digunakan dengan kesanan yang tinggi lah dalam game ni. And disebabkan itu aku rasa maybe sebab tu juga Tuchel pilih front 3 yang mana main semalam lah. Itu paling obvious. And paling mengejutkan keadaan, aku rasa start the game tu aku macam tak expect langsung Reece James yang akan main back 3. Maybe bila nampak game tu start, logik lah nampak dia try untuk handle Son menggunakan Reece James. Tapi aku nak cakap shout out lah. First, pasal Chelsea, best player of the match, Ruben Loftus-Cheek. Aku tahu banyak dadak Chelsea pun dah start tak suka dia ni. Aku pun tak tahu apa hal. Alright, aku rasa masa time dia kat Fulham tu memang banyak bantu dia dari sikit experience and physicality. And nampak gila, aku rasa best player bagi aku semalam. And yang paling obvious juga Reece James bagi aku alright kan bila main back 3. Tapi nampak macam gaya, aku rasa disebabkan dia akan control game. And aku rasa tapi tak clinical sangat. And disebabkan tu juga aku rasa Tuchel tak masukkan. Bila masukkan Aspi tu, baru kita nampak kegunaan Reece James yang paling berkesan lah bagi aku tu, sampai score goal kan. And kau tengok dia punya style, Reece James dengan si Kukurea ni memang 100% macam winger macam winger. Kau tahu sebab dia punya width dia bila on the ball dah macam winger. Dia macam winger yang defense. Memanglah style Chelsea selama ni memang wing back dia adalah winger, yang mana winger dan defense juga. Memang 100% kita nampak benda tu. But aku dah cakap Reece James punya style yang digunakan, taktik ni memang sesuai gila dengan dia lah. Sebab Tuchel mungkin tak tahu lah, aku tak tahu nak cakap apa dengan kepala otak Tuchel, tapi aku rasa memang sesuai gila dengan Reece James lah. Dan bagi aku 100% Reece James yang patut pergi World Cup berbanding dengan Trent. Sebab dari segi defensively, dengan manager yang akan guna England nanti iaitu Gareth Southgate, memang sesuai gila dengan Reece James punya style. Kalau dia ambil Trent pun, maybe Trent akan slot dalam midfield lah. Itu kita tak tahu lagi lah. But aku balik nak cakap dalam game ni paling kita nampak apa, guys? Paling kita nampak satu, referee masuk air. Aku tak tahu apa lah referee. Aku rasa kalau kau dak Chelsea, kalau kau sedih ke apa, aku faham bila perasaan kau. Macam mana Kukurea boleh tak rambut tapi tak kena red card, Mat? Romero tu seronok je. Baik aku balik Argentina je lah. Siap, memang tak ada langsung VAR ada, tapi macam tak ada. Aku pun jam kat otak. Lepas tu ada orang nak complain pasal Richarlison punya offside bagai kan, gol yang Højbjerg rembat dia jauh. Tapi kan masalahnya dengan orang cakap dekat offside ke apa, dia tak affect the game. Tapi maybe lah boleh kalau kita nak argue offside. Sebab diorang tengok balik VAR, and diorang pilih Richarlison tak offside. And orang akan cakap game ni fix. Sebab game ni fix sebab diorang ada macam bias kan. Diorang nak
Dia tak nak Chelsea menang. Draw pun mungkin lah. Tapi nampak sebab Kukureya, lepas tu Richarlison je lah aku rasa mungkin boleh argue. Tapi mesti ada dalam Chelsea yang tengok sekarang mesti tak setuju juga dengan aku kan. Tapi tak lah, aku cakap kesian kat Chelsea. Tapi bila fikir balik aku tak kesian dekat Chelsea. Sebab apa tau, macam ni lah aku rasa dulu. Aku ingat lagi zaman-zaman Costa dengan Holding dulu kat Arsenal kan. Costa bukan Holding, Koscielny bagai. Bila Arsenal dengan Chelsea je, Costa ni memang menyakitkan kepala otak aku. Dia main tanduk macam sakit sampai play-play Arsenal red card. Macam tu lah aku rasa, lebih kurang macam tu lah. But masalah besar dengan game ni is referee ni Anthony Taylor bukan first time macam bias gila terhadap team yang bukan Chelsea. Faham tak? So setiap kali Chelsea je mesti masuk air gila keputusan-keputusan yang dia buat. Itu memang jam lah. Lepas tu untuk goal first tu pun Chelsea player dalam kotak penalti sendiri boleh dikatakan fault, ya ke tak, macam benda tu kita boleh argue lah, but it is what it is. Plus aku just nak cakap, nampak yang paling obvious dalam ni, aku punya prediction memang salah lah. Aku cakap memang aku rasa Conte akan menunjukkan diri dia yang sebenar, sebab betul-betul nak lawan dengan Chelsea. Sebab kan dia mesti bengang kan, kena sack. Tapi nampak lah memang tak sumpahan Spurs lawan Chelsea apa, memang tak boleh nak perform dulu sampai sekarang. Memang masuk air lah. And tak sembang pula, macam aku boleh lupa nak sembang dia pasal Kukureya dengan Koulibaly, Mat. Guys, aku rasa Chilwell dah boleh slowly dah tak payah training ke apa lah. Sebab so far last game yang Kukureya masuk memang on point gila sebagai sub. And this game corner ni Mat lawa gila, Mat. Aku macam jam lah kepala otak aku, macam mana Tuchel nak buat keputusan mesti susah kan. Sebab yelah dah spend duit besar untuk Chilwell, dah spend duit besar untuk seorang lagi left back. So dua wing back diorang ni memang mahal gila bapak. So macam mesti susah nak buat keputusan lah. And setiap kali kalau dia buat keputusan yang salah, mesti akan kena bash gila lah, sebab dua sen mahal kan. But Koulibaly guys, bukan je sebab goal dia je lawa ke apa. Kau tahu satu lagi tackle macam last minute tackle ke something like that lah, memang lawa gak. Memang dia punya experience tu nampak ah, memang nampak gila. And dia punya leadership tu memang strongly nampak. Aku selalu bias terhadap, bukan bias lah, kira macam negatif lah towards Chelsea. Sebab aku bukan saja je, aku just rasa macam sebagai perumpamaan kan orang ramai cakap aku macam tak benci Chelsea ke apa. Memang aku benci tu satu, tapi secara logically bila fikir balik pun, aku just nak cari positif dari segi Chelsea punya game. And nampak lah macam aku cakap tadi, Robin Loftus-Cheek bagai semua. Macam mana korang nak konsisten kalau korang ada banyak chance tak boleh nak tak boleh nak convert at least shot on target. Kau perlu 100% striker, pure striker. Tapi at this market biar siapa je ada. Tapi aku rasa memang so far nampak gaya macam memang akan dapat Aubameyang. Itu kita tak tahu lah. But itu je aku boleh cakap pasal game ni. Kukureya one of the best player, wing back, memang lawa gila cara permainan dia. And aku suka gila Loftus-Cheek, macam aku cakap tadi, ulang benda yang sama je. And tapi kita sembang pasal Spurs lah pula. Macam mana Spurs boleh kalah midfield battle game ni? Sebab aku dah agak game ni misalkan jadi game yang terbesar, paling penting orang panggil penentu game ni adalah kat midfield. Siapa yang control the game kan. Memang obvious dia. Sebab Tuchel pun start kali lawan game yang the amount of midfield lebih kurang sama macam team dia pakai. Selalu memang Tuchel akan control the game lah. Itu memang aku tak tahu apa hal. Memang statistically nampak dia punya tu memang lagi meroket daripada si Conte pula. Conte pun aku rasa memang dia masuk game ni dengan harapan, bukan harapan, dengan pemikiran yang untuk sit back and rely on counter and function. Sebab last minute tu ada luck sikit, boleh goal Harry Kane bagai. But other than that, aku rasa diorang tak deserve langsung draw. Lagi-lagi dengan foul yang macam kesian lah. Tapi it is what it is. Welcome to the Premier League lah. And aku boleh cakap game ni adalah so far lah game yang paling best dalam banyak game 2 minggu ni. And so far ni adalah game paling best. Maybe game Fulham tu alright juga, Fulham dengan Liverpool. But game ni something else lah. Sebab kita tengok passion dari segi both teams. And kita nampak Conte pun tak tahu apa, tak puas hati bagai semua. Cuma yang aku still tak tahu yang kena red card yang tu siapa, Tuchel ke Conte kena red card last minute. Aku boleh komen kat bawah lah. Sebab bila aku tengok tu aku macam tak perasan sangat. Macam mana aku rasa tu tak lah tu, sebab Tuchel lah yang last lepas habis game tu tak nak lepas tangan Conte, cacah gangster bagai. Tapi dua macam tu, bukan acak-acak angkat tangan ke apa, agai rembat laju lagi, dua-dua acang gila. Aduh. Itu je guys, kalau komen kat bawah apa pendapat korang pasal game ni. Aku still rasa korang kena sign midfielder do Chelsea serious. Orang akan cakap kita boleh guna Ruben Loftus-Cheek dia dah perform. Yalah, tapi Mamat ni tak consistent. Aku tengok last season macam mana kan. And sebab tu Kante pun injured kan. So aku rasa memang nak nampak lah, macam bila dia main dengan Jorginho, dia akan digunakan lagi banyak dari segi dia punya, dia dah tua tapi dia kena main lagi banyak dari segi dia punya physicality, dari segi dia punya engine diri dia sendiri. And kalau dah tua, takkan sampai bila kau nak kena perform sampai tahap macam orang yang muda main. So memang nampak sebab tu dia injured. And itulah kekurangan Jorginho ni. Jorginho ni memang holding midfielder. Sebab tu dia tak masukkan Conor Gallagher main tempat tu. Sebab Conor mungkin lagi suka naik tapi macam
memang kena sign De Jong dah kalau korang betul-betul nak compete for the title lah. Kalau top 4 aku rasa boleh maintain dengan Jorginho, Kante, Kovacic. Tapi player ni semua senang injet, tu masalah besar. And aku rasa diorang tahu tu sebabkan nak De Jong and Auba. Aku rasa kalau dapat De Jong, Auba aku top 3 at Chelsea. So hari tu aku buat prediction top 5 just sebab apa guys, aku nak bias apa. Tapi memang nampak korang tak clinical. So mungkin lah so far kita nampak game ni memang rocket, ataupun maybe juga game ni adalah one game tiba-tiba one game wonder je, tiba-tiba perform sebab yelah, sebab sentiasa lawan Spurs memang sentiasa perform kan. Maybe tiba-tiba lepas ni masuk air, kita tak tahu. But so far apa percaya game ni kita nampak Chelsea punya positif tu banyak sangat berbanding dengan Spurs. So Spurs yang masuk air, tapi Spurs perform dengan lawan tim-tim masuk air, macam tim-tim kecil Southampton baru ni kan. So kita tengok macam mana guys. Korang rasa apa pendapat korang pasal Anthony Taylor?